Okay, hari ni kita makan dekat Sushi King. So, aku tak reti nak makan sushi. Pernah makan tapi macam tak berapa nak masuk. So, hari ni Daddy dia bagi aku try makan bento. Ini dia punya daging sedap gila. Okay, yakiniku. Dia ada daging, dia ada ayam. Best. Orang jenis tak makan sushi, try bento. Okay? Kan je kerja kau. Bye.